Okay, key lagu ni kita pakai ikut A minor. Okay, tapi dia punya intro kita akan start dengan chord F. Okay, kita akan masuk F, G, E, A minor, D minor, E, A minor, G, dan F. Okay, itu dia punya chord. Dia punya solo intro, kita start dekat fret yang ke-7, tali nombor 4. Okay, solo intro dia kita start dekat fret yang ke-7, tali nombor 4. Masa sini tu, F, go intro dia. Kita masuk kod E minor, G, F, kod F ni kita pelakim macam ni. Tak boleh faham eh. Ulang lagi sekali. Dekat fret yang ke-7, tali nombor 4. Minor, E,
A minor, G, F. Okay, part yang selanjutnya kita akan belajar part verse. Okay, part verse kita akan start dengan chord A minor. Hampir pernah ku coba sesali. Okay, dia punya plucking simple ya. Okay, dari atas ke bawah. Atas. Sekarang kita akan pergi ke part chorus. Okay, part chorus aku main strumming. Okay, chord chorus dia start dengan chord F. Cara strumming bawah-bawah, atas-atas, bawah-bawah. Okay, F. Lalu G. E. A minor, G, D minor, E, A minor, G, F. Hampir pernah coba sesali. Karena telah memberikan segalanya. Siapakah diriku sebenarnya di hatimu, atau sekadar sandaranmu?